So kawasan ni saya akan gosok, kita pasir, kemudian kita cat warna hitam. Kawasan yang korang nak cat warna hitam tu korang gosoklah dengan menggunakan kertas pasir. Macam saya ni lah hasilnya lepas kita gosok. Warna aku betul kan jadi warna hitam. So korang boleh letak premier, tapi macam saya terus gunakan ni lah, flat black. Okey, punca air masuk dalam headlamp ni adalah lubang ni. Ada 1, 2 dan 3 ke atas ni. Nanti saya tunjukkan. So kita kena seal lah. Okay, seal menggunakan ni saja, ataupun korang nak menggunakan gam silikon pun boleh. Satu lagi.
Okey, jadi saya dah pasang mini projector. Okey, mini projector ni dia jenis yang tak ada kipas Jadi mudah untuk kita pasang. So saya akan review, saya akan pakai dalam seminggu dua. Nanti saya akan bagi tu balik macam mana dia punya performance. Okey guys, jadi itu saja, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.